Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali dalam saluran Zaidin Abadi di platform youtube.com. Saudara-saudara, kali ini saya akan atau membantu para pelajar di tingkatan 5 tahun ini yang akan menduduki SPM berkaitan dengan penulisan puisi. Saya tidak pasti sama ada ini bermanfaat atau tidak, tapi sekurang-kurangnya saya rasa ada sesuatu yang boleh anak-anak pelajar kita kutip daripada apa yang ingin saya katakan ini. Apa itu puisi? Secara sepintas lalu, perkataan puisi itu berasal daripada bahasa Latin, poeta, yang bererti membangun, menyebabkan, menimbulkan, dan menyair. Ianya berbentuk karangan yang terikat atau tidak terikat oleh rima, ritma, dan jumlah baris. Dan ditulis menggunakan bahasa yang indah dan padat. Puisi mempunyai beberapa definisi yang diberikan oleh beberapa orang tokoh yang terkemuka. Pertama, S.T. Coleridge memberikan definisi puisi sebagai seni yang menggunakan pengucapan dan lagu untuk menyingkap kenyataan-kenyataan yang dirakamkan oleh deria manusia, yang dihormati oleh perasaan, yang ditanggapi oleh akal, dan disusun oleh imajinasi yang membentuk kata-kata terbaik dalam susunan terbaik. Itu satu definisi. Yang keduanya, oleh Theodore Watts Dunton, menyatakan puisi adalah pengucapan yang konkret dan artistik tentang fikiran manusia melalui penggunaan bahasa yang emosional dan berirama. Kita lihat pula apa kata Pendeta Zakbar yang mendefinisikan puisi adalah karangan berangkai yang khas dipakai untuk melafazkan fikiran yang cantik dengan bahasa yang indah dan melukiskan kemanisan dan kecantikan bahasa. Maka dengan gambaran yang cantik itu, perkara yang dikatakan bertambah menarik kepada hati orang yang mendengarnya. Manakala sastrawan negara Muhammad Haji Saleh pula mendefinisikan puisi dapatlah dianggap sebagai bentuk yang lebih kental, berentak, banyak berunsur muzik bahasa. Penggunaan bahasa dalam genre ini juga lebih padat, teliti, dan kadang-kadang mendekati lagu. Temanya diambil dan diolah daripada kehidupan seharian, tetapi dipersembahkan kepada pembaca dengan sudut pandangan yang luar biasa. Dan dengan itu, dapat membijaksanakan pembaca dan pendengar. Puisi juga mempunyai teknik tertentu. Itu beberapa definisi yang diberikan oleh beberapa orang tokoh terkenal. Secara rumusannya, puisi boleh kita definisikan sebagai satu bentuk pengucapan yang melahirkan perasaan dan emosi penyairnya, diolah dengan bahasa yang indah, padat, dan kental dengan gerak rima. Persoalan yang diutarakan adalah olahan daripada kehidupan seharian mengikut pandangan penyair. Kemudian, memberi peluang kepada pembaca untuk menilai dan mentafsir maknanya, sekaligus membijaksanakan pembaca. Itu secara rumusan apa itu definisi puisi. Dan dalam sastra Melayu, puisi terbahagi kepada dua kategori atau dua jenis. Yang pertama, puisi tradisional yang berkembang secara lisan. Pertama, pantun, syair, gurindam, seloka, nazam, mantra, teromba, masnawi, rubai, dan lain-lain lagi.
Dan kedua ialah puisi moden, iaitu sajak. Dan dalam konteks pembicaraan kita, sajak yang dimaksudkan ini saya sebutkan sebagai puisi. Dan puisi-puisi tradisional mempunyai bentuk-bentuk yang tersendiri yang terikat. Contoh, bentuknya yang berangkap-rangkap, terhad kepada bilangan baris pada setiap rangkap, atau terikat pada susunan bunyi atau rima pada hujung setiap baris. Penyampaiannya lebih sesuai dan berkesan dengan cara melagukannya, dan tema yang terhad dengan kandungan pemikiran yang terbatas kepada kisah-kisah lama dan pelipur lara. Contohnya pantun. Pantun ada pembayang maksud, ada rima akhir baris pertama sama dengan rima akhir baris ketiga, dan rima akhir baris kedua sama dengan rima akhir baris keempat. Dan dalam pantun ada pantun 2 kerat, ada pantun 4 kerat, pantun 6 kerat, 8 kerat, dan juga pantun berkait. Contoh yang pernah dan yang kerap kita dengar atau yang sering kita angkat sebagai contoh, buah langsat kuning mencelah, senduduk tidak berbunga lagi, sudah dapat gading bertuah, tanduk tidak berguna lagi. Atau, pisang emas bawa belayar, masak sebiji di atas peti, hutang emas boleh kubayar, hutang budi ku bawa mati. Itu pantun 4 kerat. Kalau contoh pantun 2 kerat, siakap senohong gelama ikan duri, cakap bohong lama-lama mencuri. Manakala syair pula ialah berangkap, dan dalam satu rangkap itu ada 4 baris, dan setiap hujung baris itu mempunyai rima yang sama semuanya. Dan tidak seperti pantun, syair tidak ada pembayang dan kesemua 4 baris itulah maksudnya. Dan lazimnya syair ini mengandungi satu cerita yang agak panjang dan dilagukan dengan irama yang tersendiri, dan sekarang dengan beberapa irama yang telah dikenal pasti, supaya penyampaiannya lebih digemari dan difahami oleh para pendengar. Terpalu gendang ditiup serunai, bunyinya indah, tidak terperi. Orang memandang terlalu ramai, elok majelis amatlah berseri. 70 genap berbagai, mengatakan tunggal, awan setangkai, alat baginda sekalian terpakai, mandang
Seloka juga 4 baris dalam satu rangkap, mengandungi cerita-cerita penglipur lara dan selalunya berunsur jenaka. Aduhai Malang Pak Kado, ayamnya menang kampung tergadai. Ada nasi dicurahkan, awak pulang ke Buluran. Ai mudik menungkah surut, hilir menungkah pasang. Ada isteri dibunuh, nyaris mati oleh tak makan. Masa belayar kematian angin, sauh di Labung Bayu berpuput. Ada rumah bertandang duduk. Aduhai Malang Pak Kado, aduhai Malang Pak Kado, aduhai Malang Pak Kado. Kemudian ada gurindam. Ya, gurindam juga ada 2 baris satu rangkap, dan 4 baris satu rangkap pun ada, dan rima di hujungnya sama. Jika kamu banyak berkata, di situ banyak membuat dusta. Jika kamu banyak bercakap, tanda fikiran kuranglah lengkap. Jika kamu banyak berkata, kejahilan kamu terang dan nyata. Jika kamu banyak bercakap, kekurangan kamu mudah tersingkap. Jika kamu banyak berkata, di situ banyak silang sengketa. Manakala puisi moden mengandungi satu jenis sahaja, iaitu sajak. Jadi walau bagaimanapun dalam konteks pembicaraan kita ini, saya mungkin menggunakan merujuk sajak itu sebagai puisi. Jadi harap para pelajar dan guru-guru yang melihat kandungan video ini akan faham bahawa kalau saya sebut puisi itu, saya merujuk kepada sajak. Terdapat beberapa ciri puisi moden. Pertama, puisi moden berbentuk bebas. Okay? Tidak terikat dengan ciri-ciri bentuk puisi
tradisional seperti pantun, syair, gurindam yang saya sebutkan tadi. Puisi moden juga menggunakan teknik-teknik penulisan yang bebas, tidak terikat dengan gaya penulisan puisi tradisional. Ya. Dan tema yang diangkat dalam puisi-puisi moden tidak terhad dan tidak terbatas, bebas. Di dalam puisi moden, ia mengandungi pemikiran dan pandangan penulis yang diangkat untuk dikongsi dengan pembaca. Dan puisi moden tentu saja mengandungi pelbagai gaya dan unsur bahasa untuk memberikan keindahan kepada puisi itu sendiri. Dan unsur-unsur di dalam puisi boleh kita rumuskan bahawa pertama, tema. Yang kedua, nada. Yang ketiga, gaya bahasa. Dan yang keempat, pemikiran dan pandangan. Tema merupakan persoalan utama yang ingin diungkapkan oleh penulis di dalam karya puisinya. Sama ada secara langsung ataupun tidak langsung. Ada pelbagai tema yang boleh kita pilih yang terdapat dalam kehidupan kita. Contoh yang saya berikan, kasih sayang, cinta, alam sekitar, nasihat, patriotik, ketuhanan, dan berbagai-bagai lagi. Jadi, para pelajar boleh pilih tema apa yang ingin ditulis. Yang kedua, nada. Okay? Jadi, dalam puisi moden ada nadanya. Ya, jadi, nada itu ialah perasaan yang timbul di dalam sajak itu. Ia berkait rapat dengan tujuan sajak itu ditulis. Sikap dan semangat yang terbit pada jiwa penulis ketika mengungkapkan isi sajaknya. Contoh, ada nada protes yang marah, memberontak. Ada nada kecewa, putus asa, hilang harapan. Ada nada sedih dan simpati, yakni rasa belas kasihan terhadap sesuatu, terhadap seseorang, terhadap haiwan dan sebagainya. Sinis. Sinis ialah tidak senang akan sesuatu tentang seseorang. Dia bahasa sinis, bahasa tidak senang. Melankolik, melankolik sedih dan bersifat mendayu-dayu. Kemudian ada nostalgia. Nada nostalgia yang mengandungi kenangan silam, yang syarat dengan rasa rindu, teringat kepada kisah-kisah yang telah berlaku. Ada nada romantis. Ini jelas tentang rasa cinta, kenangan ataupun rasa cinta, rasa manja, rasa tenang. Itu sifat romantis. Semangat dan harapan ataupun nada semangat dan harapan menggambarkan cita-cita yang kuat, semangat yang tinggi, ingin mencapai matlamat dan sebagainya. Seterusnya, gaya bahasa. Kalau para pelajar ingat, berawal tadi saya sebut tentang definisi puisi oleh empat orang tokoh, dan keempat-empat tokoh itu kalau diperhatikan, mereka menyebut tentang gaya bahasa yang indah. Jadi, dalam puisi, gaya bahasa itu penting. Lemah atau kuatnya sebuah sajak itu dinilai dari aspek penggunaan bahasa. Kekayaan perbenaran kata amat membantu para pelajar untuk menulis sesebuah puisi. Gunakan gaya bahasa yang puitis, indah, mengandungi makna tersirat, serta ekonomik dan tidak pembaziran berlaku. Dan ketiga, pilih diksi atau kata-kata yang tepat dan selari dengan makna, kerana itu akan melancarkan pembinaan ungkapan-ungkapan puitis. Dan gunakan gaya bahasa yang menarik dan sesuai supaya ia menimbulkan keindahan kepada puisi yang kita tulis. Elakkan mengguna bahasa selanga, dialek, bahasa pasar atau bahasa bombastik, bahasa-bahasa yang hebat dan besar-besar. Dan cipta ungkapan puitis dengan gaya bahasa
seperti simili, metafora, inversi, personifikasi, asonansi, aliterasi, rima dan sebagainya. Ini semua guru-guru harap dapat menjelaskan kepada pelajar masing-masing, ya. Apakah simili, metafora dan sebagainya itu. Saya rasa saya tidak ada masa yang panjang untuk menghuraikan satu persatu. Dan cari dan gunakan ungkapan-ungkapan baru yang segar. Elak menggunakan ungkapan-ungkapan yang pudar, yang lama, atau yang sebut sebagai klise. Seterusnya, di dalam puisi moden ada pemikiran dan pandangan. Jadi, saya sentuhkan sedikit tentang pemikiran dan pandangan. Penyair harus memasukkan pemikirannya melalui ungkapan-ungkapan di dalam sajak yang ditulisnya. Tetapi pemikiran dan pandangan itu harus bersesuaian dengan tema sajak yang ditulis. Pemikiran dalam bentuk kritis, sinis, positif dan lain-lain boleh saja dipilih, boleh saja ditulis. Dan itu akan membantu mengangkat mutu ataupun nilai sesebuah sajak itu. Guru-guru bolehlah berikan contoh-contoh sajak atau puisi moden yang bersesuaian, menjadikan panduan kepada para pelajar. Puisi moden mempunyai beberapa bentuk yang tersendiri. Maknanya, puisi moden ini tidak terikat dengan satu bentuk sahaja, dan sajak atau puisi moden ini yang bentuknya bebas, mempunyai rangkap, dan rangkap-rangkap ini tidak sama seperti tulisan atau karya prosa yang ada syarat-syarat tertentu. Dan dalam sajak paling minimal satu rangkap, dan boleh juga tulis berangkap-rangkap. Istilah-istilah bentuk sajak atau puisi moden ini, satu monoton, iaitu satu baris dalam satu rangkap. Kalau ada para pelajar yang menemui sajak-sajak yang ditulis satu baris satu rangkap, maka sajak itu disebut, atau bentuk sajak itu ialah monoton. Kalau dua baris satu rangkap disebut listikon. Tiga baris rangkap terzina. Empat baris satu rangkap quatrain. 5 baris satu rangkap quint. 6 baris satu rangkap septet. 7 baris satu rangkap septain. Dan 8 baris satu rangkap oktav. Jadi itu adalah bentuk-bentuk puisi moden. Di dalam sajak puisi moden juga boleh digunakan lambang, lambang atau image, karena ia merupakan aspek penting dalam sajak, sebab lambang atau image membantu menimbulkan kesan estetika atau kesan keindahan di dalam sajak itu. Dan image yang digunakan haruslah mempunyai hubungan dengan gambaran suasana serta selari dengan tema yang ditulis. Dan imej yang tidak seimbang, janggal atau tidak sesuai akan mengakibatkan puisi itu lemah dan gagal. Warna juga boleh dianggap sebagai imej di dalam sajak. Kalau anda mahu menulis puisi, apa yang perlu anda miliki? Okay. Di sini saya kongsikan sedikit pandangan saya untuk anak-anak pelajar yang ingin menulis puisi. Jadi pada dasarnya anda perlu ada bisik, B-I-S-I-K. B, bakat. Bakat ini anugerah Allah. Semua orang ada bakat. Sama ada sedar atau tidak sedar, telah ditemui atau tidak ditemui bakat itu, atau telah digilat atau tidak bakat itu. Okay. I, ilmu. Ilmu tentang puisi dan penulisan puisi perlu ada. Sebab itulah di sekolah diajar cara-cara menulis puisi. Sebab itu adalah ilmu yang perlu ada. Di anak pelajar perlu belajar. S, semangat. Dorongan yang positif kena ada. Para guru beri semangat kepada anak pelajar. Di rumah ibu bapa juga beri dorongan. Anak-anak pelajar sendiri beri dorongan pribadi secara dalaman untuk menghasilkan karya. I, inisiatif. Daya usaha untuk belajar. Daya usaha untuk berkarya.
Jadi kena ada daya usaha sendiri, semangat dan inisiatif sendiri. Dan K, kesungguhan. Ini tidak mudah kecewa. Kalau menulis, kena sentiasa menulis, sentiasa menghasilkan karya. Apakah persiapan yang perlu ada? Pertama, mencari idea. Idea kena ada. Dari pengalaman yang dialami sendiri, dari pembacaan, daripada buku, akhbar, majalah dan sebagainya, dari tontonan peristiwa sebenar yang berlaku, yang tertonton di TV, di movie dan sebagainya, dari pendengaran. Kita mendengar cerita orang lain dari pendengaran, dari imajinasi, rekaan, khayalan, mimpi dan lain-lain. Semua itu menjadi asas atau cara atau persiapan bagaimana idea boleh dapat kita jana untuk menulis sesebuah karya. Tapi untuk peringkat awal, idea yang lebih mudah diperolehi ialah melalui pengalaman diri sendiri. Sehingga di sini dahulu untuk siri pertama, bimbingan menulis puisi. Dan saya akan masuk ke siri kedua nanti, bagaimana saya akan berikan panduan yang lebih lanjut bagaimana anak-anak pelajar boleh menulis sebuah puisi berdasarkan sebuah cerpen yang akan saya kemukakan nanti. Jadi untuk kali ini saya berhenti di sini. Saya ucapkan selamat berjaya dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.